Ecco, io per te di mi suggerivo, ma è quella che ti piace, nationalism, ma cosa ci fai? Then again, humanism and a new epitaphy from CBU, a premium, kinabrit, and a good as a CIS. So these two, I think, spirit and easy. I see again. International boxer sih, ini, aje nak perlu ajar ni. Semua tahu kami kaki, lap. Kalau lap tu sih lah, ini nak, ngarang macam mana? Semua kau, oh, aje nak, aje kau tu ngah lagi ni dah. Aje sanggup kita masalah tu dah, ngah ngah itu, ngahen beri dah. Ada aje nak guna betul kan, mana skis game beri. Cuma ni yang kita table tu tak bersih tu dah. Table tu dah terukan dah. Game lah. Skis sama ni kerja game ni. Amana? Netaji lagi. Amana? Bagus sini. Bagus sini. Kau ni tu pido rumah kau tu. As ada ni ada sih tengah game rumah. Eh, saya dah nak hebo. Tahu semua tu dalam kan? Saya nak pana. Dia pun ya. Mai saya dah ni ibu masih lori. Pasu. Ada mana dia pun. Kalau mana suah hiburan itu, berarti, ada macam netaji, gisi, atau kita macam man-man gitu lah ini. Atau tu nampak kari-kari kami netaji, kita kan mana netaji ke mana tu suh sayi yang mui mami waris hirup pun itu. Hei, satu dia ni sih, dah hancur kudut leh. Atau tu netaji ke celebration, misalnya nanti sebelum kita biar orang tu nanti asyik gisi om, yang nanti om. Atau masih sih nang kalau dah tu dia netaji ke segala ini pun orang ni museum sih dah. Kacau om sih, nak tahu kan mana? Aduh, kita boleh. I'm sorry.